lebih down to earth, lebih orang nak faham, senang orang nak faham. Kalau Kaplan dengan Norton dulu dia punya approach ni very academic. Dia punya consultant datang daripada Australia, nama apa tak ingat dah. Adrian nama dia, tinggi, Adrian Gardner. Yang saya ingat Gardner sebab gardenia kan, roti gardenia. Dia gelap orang kata Gardner gardenia. Adrian ni bila dia datang, dia tak ada kongsi dengan kita dah. Metodologi dia tak ada kongsi. Dia terus develop. Sebab itu memang dia punya approach. Bila kita engage dengan dia, dia ada limited man hours. Dia datang, dia terus develop. Jadi nak belajar tu macam kita implement dan kita belajar susah sikit. Cuba bila selepas dia laksanakan, kita ada masa sikit lah untuk belajar. Dan pengurusan pun sanggup melabur sikit. So kita ada 3 orang yang pergi untuk certification BSCI ni. Saya dengan 2 orang kawan lagi. Tapi yang tinggal sekarang ni 2 orang lah yang buat. So yang lain tu seorang lagi dekat HR. Mungkin dia boleh bantu HR dalam konteks performance management individual lah. So 9 steps to success ni dia ikut masalah ni dia ikut arah lawan jam sikit lah. Assessment, strategi, objective, strategy map, performance measures, initiative, automation, cascade and evaluation. So that 9 step. This 9 step ni yang modul latihan yang kita laksanakan di KWSP, 2 hari training lah. So kalau badan berkandung minat nak laksanakan balance scorecard, kita boleh ajar ni insyaAllah. Kita boleh gunakan sebab kita dibagi persijilan oleh dia. Bayar dia punya fee pun $7,000 fees untuk dapatkan sijil dia. So no doubt lah kita boleh guna lah metodologi dia. So sayang lah kalau ilmu kita ada, kita tak kongsi dengan agensi lain. So saya offer myself sebab saya memang rasa benda ni kita perlu buat kalau organisasi nak laksanakan. So 9 steps to success ni is a full circle of implementation. Tapi for a start dia akan tengok 1 sampai 6 dulu. So 1 sampai 6 ni adalah untuk siapkan satu scorecard di peringkat korporat. So first level scorecard. So kalau kita nak implement sampai cascading, sampai ke individu, sampai performance reporting tadi, kita gunakan yang bulat tadi, 9 step sampai habis. Tapi yang ni pun dia punya step juga, tapi habis setakat 6 dululah untuk buat high level scorecard, corporate scorecard lah. Kita mula dengan assessment, step 1. Assessment ni dia tengok visi, misi, dia tengok organization value. Pain and enablers ni basically SWOT analysis lah. So bila sebut SWOT analysis ni, orang some yang tak minat dengan strategic planning tu dia boring sikit. Saya pun kadang-kadang tak suka SWOT ni. Tapi ini satu keperluan. Sebab daripada SWOT analysis ni kita tahu kelemahan dengan kekurangan kita. So daripada situ kita impose kita punya strategi. Jadi kalau kita tak buat SWOT analysis, kita tak tahu strategi kita ni implementable or not. Itu salah satu kepentingan SWOT analysis. Dan daripada situ kita tahu customer value proposition. Customer value proposition ni basically kita tahu siapa stakeholder kita, apa stakeholder kita nak. So stakeholder wants and need dia panggil. So daripada situ kita cuba offer kita punya value proposition, saranan nilai pelanggan. Saya minta maaf, bahasa nak translate susah sikit. Sebab bahasa manajemen bila ditranslate dia jadi pelik. Kita pun tak ingat nak cakap. So kalau yang general term tu okey, tapi kalau kata customer value proposition tu tergeliat lidah nak sebut. Nak sebut dalam Melayu pun kita tak ingat. So saya minta maaf lah sebab dekat KWSP kita masih guna English. Kita rojak lah sana sini. Sebab kalau nak totally bahasa pun susah juga nak translate semuanya. Dan daripada situ kita identify step 2 tadi. Step 2 daripada atas ni, step 2 tadi kita kata strategi. So strategi ni we look into perspektif dalam balance scorecard. Perspektif apa yang ada, perspektif mana yang atas, perspektif mana yang bawah. Dan dari situ kita tentukan apa tema strategik kita, strategic team yang kita nak guna pakai. And then terus kepada step 3, strategic objective. So dia ikut sampai habis, kita boleh siap satu scorecard di peringkat korporat up to step 6. So step 7 will be cascading, 8 automation, 9 reporting ataupun change management. Change management is also important sebab kalau kita tak continuously communicate, train and retrain our people, benda ni orang akan lupa. Bila dia lupa, dia tak faham dan terus pelaksanaan pun dia terbantut. Ini peta strategi. Ini first version balance scorecard yang dilaksanakan oleh Kaplan dengan Norton di KWSP.